Okey, assalamualaikum. Sekarang ni kita akan buat video, kita buat lagi sekali tau. Kali ni kita buat yang carbonara. Carbonara. Kita tengah buat ramen carbonara. Jom kita enjoy sekarang ni. Okey, jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah. Itu tunjuk makan itu. Kenapa gambar kan? Gini gitu. Bisa sikit. Dapat air kita sedia. Okay, let's get drinking. Air. Nanti. Delicious. Sayang aku ramen ni aku jadi pedas tapi sedap gila. Bila makan je apa sedap gila. Getting spicy. I
Ambil. Okay guys, terima kasih kerana menonton kita orang dekat YouTube. We are on the 100 subscribers. Sila like video kita orang, subscribe kita dengan road to 100 subscriber. Subscribe. Subscribe ya. Okay, bye. Peace. Okay, kok.